Lapar. We're so hungry. I'm excited. This guy in front of me akan hilang dengan begitu cepat sekali kalau tak pegang. Nanti dia akan missing in action. Huh? Oh my god. Boleh, okay. Laki sikit je. Ini pun berat dua orang. Transfer berat tu kan? Annyeong yeorabun. Selfie. Gue gila. Ih takut. Tarik kasut ikan ketat kuat-kuat. Okey. Tarik kasut ikan ketat kuat-kuat. Ne. Selfie dah satu. Okey. Order selfie. Order selfie lah. Kan juga eh. Best juga ya, best. Itu budak-budak. Tu atas tu lah. Itu lah helikopter tu ha. Eh, kapal terbang. Ha, ikutlah. Ini kerja. Alah, dia tak nampak muka, tak nampak muka.